Sebagai acara pertama pada malam ini, para hadirin sekalian akan dipersembahkan dengan dua buah lagu dari kumpulan mini orkestra Sekolah Rendah Kebangsaan Bandar Hilir Melaka. Kumpulan mini orkestra yang mengandungi seramai 44 orang ini akan menyampaikan lagu Putra Putri dan Hook on the Classics. Terimalah persembahan dari Sekolah Rendah Kebangsaan Bandar Hilir Melaka. Thank you.